Muhammad Amir bin Nurjazi, Diploma Kejuruteraan Mekatronik. Berserta Ayang Negeri Kota, Mat Jazi bin Yaakob dan Puan Faizah binti Muhammad Hassan naik ke pentas untuk menerima anugerah hukuman. Nama saya Muhammad Amir bin Mat Jazi, berumur 22 tahun. Orang kata kalau kat sini lah, sebab KPO ni saya dikenali sebagai orang tua PO. Sebab diploma sini, degree pun sini. Sebab tu orang-orang dengan generasi yang baru dan panggil saya orang tua PO. Kat sini saya menjadi tumpuan orang ramai bila video first saya viral, which is video dekat politeknik. Sebab saya ada cerita-cerita, saya datang mana-mana institusi, saya datang, saya nak shoot, saya nak buat video lah institusi tu. Tapi kiranya awal-awal tu susah, tapi makin lama dia pemudahkan urusan, alhamdulillah lah viral kat situ. And then link up dengan saya punya senior. Jadual belajar tu orang kata macam kejap ada, kejap ada. Sekejap masuk kelas, sekejap hilang. Tapi waktu saya masuk diploma tu, waktu COVID. So waktu COVID tu kira bolehlah menyelat sana sini keluar, and then cuit-cuit keluar sikit, adalah keluar sana sini. Tapi majoritinya bersurat, kena keluar dengan atlet parkour, Faiz Paeh, sana sini pergi ke Langkawi. And then kalau achievement paling besar, saya pergi dengan Wan Chinoy Studio, which is RTM punya travelog pusing satu Malaysia, selama sebulan lah. Kira cuti SEM hard time tu burn macam tu je. So tak ada rest, tak ada apa, terus sama kelas. Kalau nak tengok balik masa diploma, saya tak boleh nak bagi conclusion, sebab waktu diploma adalah waktu COVID, so semua kelas online. Tapi bila dah masuk degree ni, baru dia nampak challenging, sebab kita face 100% benda tu. So saya punya tips and trick, saya kata tengok jadual. Ataupun kalau degree, orang kata sebenarnya degree boleh susun jadual sendiri. Kadang-kadang korang boleh freekan Jumaat, Sabtu, Ahad korang. So technically korang bercuti 3 hari. Masukkanlah. Itu korang nak shoot apa-apa job ke, apa-apa ke, korang boleh select dan tu. Misal katalah kalau job tu bertindih dengan kelas, and then company tu boleh bagi surat pengecualian. Kalau boleh pergi, boleh pergi, tapi make sure orang kata apa yang kita miss out tu, kita tanya balik classmate kita. Gitu. So that habis the job tu, penat sikit pun tak apa, janji siapkan terus. Kalau pasal future, memang dah bincang dengan family, bincang dengan ayah. Ayah kata dapatkan sampai degree dulu, scroll, kira dapatkan certification tu dulu. Habis certification tu, whatever you want to do, buatlah. Sebab dia tak kisah, akhirnya dia tengok saya boleh bawa videografi, and videografi pun boleh go, engineering pun boleh go, sebab kiranya ada targeted company yang saya nak pergi untuk sambung kerja. Dia boleh go both ways jugalah. So mungkin dalam planning saya kata adalah kerja dekat company engineering, tapi pada masa sama ada production. So kalau term yang orang panggil, nak jadi producer lah. Make it balance on both, and then it is sebenarnya on both side, which is parent dengan student sendiri, which is parents kena faham apa yang anak dia minat. And then kalau anak dia minat sekian tu, kalau dia nak buat juga, bagi dia buat. Tapi letak benchmark daripada segi, okay, kalau parents kata nak dia belajar engineering, okay, set kan, okay, boleh buat video macam saya, boleh buat videografi, tapi engineering kamu kena balance. Betul-betul tak sangka dia boleh dapat anugerah tu. Masa dia cakap tu, ingatkan dia bohong, kita kan ingatkan dia main-main, sebab dia kan suka main-main. Jadi makcik diam je lah. Lepas tu bila pensyarah bagi tahu, baru makcik percaya kan. Memang terkejut, tak sangka. Of course lah seronok. Mak mana yang tak seronok kan? Semua orang kan yang rasa seronok anak dia dapat anugerah tertinggi kan? Amir ni dia manja sebab dia anak tunggal. Tapi dia berdikari. PUO ni dia is well independent. Dia suka macam cari peluang. Suka, dia minat buat video. Jadi dia suka cari peluang, nak cari duit, jana pendapatan kan. Dia memang pandai tu. Sebab tu dia memang pandai. Dia suka sangat. Walaupun dia aktif, dia sibuk sana sini, syukur alhamdulillah dia tak abaikan pelajaran dia. Itu yang syukur sangat-sangat. We'll be right back.
Bye.